Oke, berbalik pada episode 2. Sekarang sudah pun dimasak selama 5 minit pada suhu 90 darjah. Jeng-jeng-jeng, siap kuih kita. Panas. Shit. Panas. Panas. Oke, kita tunggu sejuk sikit. Baru kita test. Kita bagi molding tu ikut kaki. Nampak? Custom fit molding. Panas. Custom fit molding. Wow. Okay, nanti kita akan masuk kaki dalam. Dia sejuk sikit lah. Baru kita buka sikit dia. Panas. Baru kita buka sikit. Kita tekan. Panas. Panas. Kuih lek. Pasti panas kalau kamu boleh rasa. 90 darjah. Oke, okay, macam gini. Leg CX402X.